Terima kasih sahabat saya Ustaz Syukran, Ustaz Oman, Hormat dan seterusnya sahabat-sahabat muslimin dan muslimat yang ada dalam majlis hari ini. Ada silah, salah dan silap daripada saya beri teguran lah. Ustaz no? Oman dan juga semua Khair. <coughs> betul. Apa yang, apa nama Ustaz Syukran sebut tu betul. masa mula-mula sebelum banjir hak berlaku baru ni di Pahang berlaku dulu banjir tu teruk tim pertolongan daripada Tuan Guru Datuk Harun mana kata kita kata tim Darul lah ni saya cerita lah benda ni benda ni mai dari awak mai aku lagu tak apa, apa nak kena sabotaj ni Hello. Okay, ya, ni. ini. ni baru Tanjung. Hmm, sama dengan apa? Oh. Mana hak laki rawang belakang tu dia? Bila tim saya cerita ni dua cerita saya bawa. Dua cerita saya bawa. Satu semalam dah cerita masa kita makan sikit. Satu lagi tak cerita lagi. Dua-dua cerita ni daripada mulut guru kami Dato' Arondin saya duduk makan sekali dengan cerita. Okey. Masa dekat Pahang jadi dulu, tim Darul Syifak, Tuan Guru kami, Datuk arunya Darul Syifak, dia hantar manduan. Masa yang dekat Pahang tu, dia pergi naik trailer. Oh, nak masuk dalam tu. Kira, -kira naik Optimus Prime Kita Naik trailer masuk sampai ke dalam masuk-masuk sampai dalam daripada tempat tu nak ke dewan hak memberi pertolongan tu tak boleh nak tuju tak boleh nak tuju kena naik bot mari pun bawa lah bekalan makanan ada pakaian ada bawa buh boom, naik bih sampai-sampai dekat dewan tengok semua orang masuk letak barang apa semua tengok apa khabar apa semua kan tanya apa khabar apa semua masuk waktu semayang jadi tim Darul Syifa ni ajak, jom tuan-tuan kita semua semayang. Mari kita duduk semayang. Tengah dia duduk, duduk susun nak semayang tu. Ada satu orang hamba Allah duduk kat belakang Mangsa banjir, mangsa banjir. Dia dah seminggu barangkali kali duduk dalam dewan tu. Tak boleh. Ini Syekh, apa nak semayang murah? Mereka ni kata lah, jomlah kita doa ke Allah Ta'ala, minta Allah Ta'ala bantu. Eh ni syekh, semayang pun buat apa? Tuhan bukan duk tolong kita lah tau. La hawla wa la quwata illa billah. Oh, dahsyat. Hak ni dahsyat. Dia berani kata lagu tu. Dia berani kata lagu tu. Itu satu kes. Kes yang kedua, hak baru ni juga. Kak Baru ni, ni saya kena sebut. Mahal lah, ni saya sebut. Tuan Guru suruh saya sebut. Tak kisahlah ni apa cerita ke apa tapi kena sebut. Tim Darul pi juga untuk yang banjir baru ni perlukan pertolongan. Dan saya nak bagi tahu makanan semua ada tapi ubat-ubatan tak cukup. Yang kali ni punya ada setengah tempat makanan cukup, pakaian cukup tapi ubat tak cukup. Orang tua-tua hak kampung yang duk makan ubat darah tinggi, yang duk makan apa, ubat tak ada. Dia punya darah dia melonjak naik. Dahlah mereka kena panjat naik tempat tinggi. Hak mereka tu pun naik. Hak darah lagi tiba naik. Naik. Jadi tim ni pi bawa ubat. Bawa ubat tak bawa apa. Bawa ubat saya nak tolong. Sampai-sampai sempadan. Allahumma salli alaikum. Lepas sampah sampai sepadan, saya ni cuba guna bahasa diplomasi ya tuan-tuan. Sebab saya tahu tuan-tuan anjurkan majlis yang bagus, kita niat bagus. Jadi saya cuba guna bahasa diplomasi. Saya tak mau timbulkan apa-apa kontroversi. Saya nak timbulkan bahasa diplomasi. Bila sampai-sampai tu, rombongan tu, kereta hak depan tu, kepala kereta tu, kepala kereta Tuan Guru lah. Sebab dia ambil tunggu, yang kereta, Tuan Guru ada Range Rover. Sampai kepala tu, Orang yang menjaga kawasan tadi tu yang orang kampung yang jaga kampung tu nampak kereta tu. Depa kenal. Yang tu kereta Sabah. Satu rombongan dihalang untuk masuk ke dalam. Kerana mempunyai fikrah yang berbeza. Satu rombongan sampai ke belakang. Disebabkan kepala kereta sahaja. Dalam hal tu dia kata ini bukan masalah politik, yang ni masalah untuk satu Malaysia, rakyat Malaysia perlu bantuan dalam kami main nak tolong. Tak dibenarkan masuk tokoh depa halau suruh pergi tempat lain. Jangan tengok. Ini. Yang ni lah yang Allah Taala cerita dekat kita. Semalam dah cerita sikit, hari ni cerita lagi. Ramai yang tak pergi semalam, hari ni saya cerita yang inilah yang Allah Ta'ala cerita dekat kita dalam Quran Allah bagi tahu dekat kita macam mana benda yang terjadi kepada siapa umat Nabi Saleh kaum Samud ni kaum Samud ni tuan-tuan Adam Idris Nuh Hud Saleh Nabi yang kelima kan? tu maknanya Nabi yang hidup ribuan tahun sebelum baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tapi Nabi boleh cerita dekat para sahabat lagu macam Nabi tengok depan. Sebab apa? Allah Ta'ala yang cerita. Nabi Soleh, kaum dia diturunkan ujian oleh Allah masa depan tak percaya dekat Nabi Soleh. Ya, saya cerita dua cerita tadi. Saya bawa cerita yang sama yang berlaku dulu untuk kita ambil iktibar. Kaum Nabi Soleh, depan <coughs> tak berapa nak percaya kata ni. Nabi Soleh ni betul ke Nabi? Kalau hang betul Nabi Soleh, Hambuk keluar unta daripada batu. Nabi Soleh tak ada masalah. Dia doa dekat Allah Ta'ala. Daripada batu tu keluar unta. Boom, keluar unta. Bila keluar unta, dia berkata tak percaya lagi. Bagi unta tu mengandung dulu. Keluar-keluar mengandung. Mengandung lahir anak. Anak besar sama macam mak dia. Dua ekor. Tu, nak lala tu juga. Nak lala tu juga jadi. Nabi salah doa Lem, apa unta tadi mengandung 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 unta tadi lahir anak anak dia jatuh jatuh membesar terus jadi macam mak dia sama besar dua ekor unta maka Nabi Saleh bagi tahu dekat depa gelaran unta tadi apa dah dalam Quran dia sebut naqatullah dia sebut dalam Quran unta Allah macam kita sebut baitullahil haram baitullah rumah Allah yang ni sebut apa naqatullah unta Allah Asal unta tu tak ada, hampa minta. Lani unta dah ada, dia kena minum. Bagi dia minum telaga ni. Hari yang dia minum, hampa jangan minum. Hari yang esok hampa minum, dia tak akan minum. Lusa dia minum, hampa jangan minum. Tulat hampa minum, dia tak akan minum. Bila selang seli lagu tu, mereka tak seronok. Mereka kata, yang ni unta pengacau, mereka semelih bawang unta tu. Berapa orang yang semelih unta tu, ataupun berapa orang yang tolong pergi panah unta tu, Allah sebut dalam Quran orang yang buat kerja, kerja ni ada sembilan orang Allah sebut dalam Quran sebiji-sebiji ada sembilan orang yang buat perangai lagu ni ketua dia lelaki dia hasut dua orang perempuan dua orang perempuan ni pergi sambung lagi lagi enam orang daripada dapat kawan bawah mereka ini Allah cerita dalam Quran detail mereka panah kaki unta tu jatuh mereka ambil pedang mereka pergi tiba mereka pergi tetap apa nama unta tu itu kelupok unta yang ma'ruf yang mak tu bila dia kena panah dia bunyi dia suruh anak dia lari anak dia lari masuk ke dalam batu tadi anak lari masuk dalam batu selamat dah hak mak tadi kena bila kena saja Nabi Saleh kata hari tu unta ni tak ada hampa minta unta ni dah ada hampa bunuh dia hampa tunggu azab Allah bila Nabi Saleh kata lagu tu apa jawab umat dia umat dia kata hai Saleh kalau betul hang Nabi hambut turun azab Allah dekat kami tengok dunia dia ada, ada perangai ini kalau hang betul Nabi hang buat turun azab Allah dekat kami. Nabi Saleh kata bagi aku tiga hari hari pertama muka mereka bangun-bangun tidur esok orang, <coughs> mula-mula sekali batu besar main hempak mereka pedum terkejut mereka tengok batu besar mati sekelompok hampir sembilan orang tadi tu umat dia kata Allah apa nak jadi depa tidur esok depa bangun muka depa jadi warna warna merah esok bangun pula muka jadi warna kuning hari ketiga bangun muka jadi warna hitam tapi depa tengok tak ada bunyi apa-apa ah depa kata tak ada apa-apa selamat depa tidur pagi esok tu lepas hari ketiga bangun-bangun malaikat jerit daripada atas rum senyap habis kota Mekah ketika itu itu yang Nabi Ibrahim mai bina balik kota Mekah mbak punya doa ada ni hey, takkan hang tak nampak lagi batu dah jatuh takkan hang tak nampak muka hang duk bertukar takkan kot hang tak nampak apa yang dah buat hang tak boleh percaya lagi ke depan mata cerita yang kedua anak Nabi Hud eh Nabi Nuh semalam kita cerita anak Nabi Nuh ketika mana ayah dia doa supaya banjir Bunuh semua orang, bukan bunuh Azab siksa pada semua yang engkar dengan Allah Tengah banjir Buak-buak keluar Hujan tu turun Anak dia berenang Juzuk 12 Surah Hud Juzuk 12 Surah Hud sebelum Surah Yusuf Yang dekat Bismillahirrahmanirrahim Tengok ayat tu Berenang anak dia ayah dia punya kapal yang sampai ayah dia kata ke anak dia irkam ma'ana anak naik dengan aku anak naik dengan aku anak dia kata ayah aku akan berenang pergi dekat bukit sa'awi ilal jabal astaghfirullahalazim azim hang takkan tak nampak banjir yang boleh banjir satu dunia ni hang tak nampak ke hujan duk turun tak berhenti hang tak nampak ke langit gelap hang tak nampak ke ombak Allah kata tinggi macam gunung Hang tak nampak lagi kat depan mata. Hang duk berenang dalam air tu. tau bila jadi lagu tu, Hang boleh duk kata, Hang nak pergi berenang pergi dekat bukit. Astaghfirullahalazim. Ha, nak buat apa? Kita yang ada hari ni semua, Bukan kita tak pernah jadi lagu ni. Maknanya benda berlaku depan mata kita, Kawan kita duk bawa motor, hmm, Boom! Eksiden. Kawan eksiden depan mata kita. Saat lagi dia naik motor dia pula pecut astagfirullahalazim. Eh betul dah jadi depan mata. Kawan hang duk lari kelas duk pi tak mau mai pi tak mau main, pi tak mau main, pi, tak, wah, lah lah dia kena tangguh semesta. Depan mata. Hak dia boleh duk buat relax lagi. Awak nak tunggu tara mana? Nak tunggu sampai malaikat jerit bagi habis semua. Allah dah bagi bukti dah. Dia boleh buat. Boleh faham tak? Tahu? Duk cerita ni. Eh? Nak habaq kata benda yang jadi kat kita kecil tau. Banjir berapa banyak? Satu negeri, dua negeri, tiga negeri. Nabi Nuh satu dunia. Maknanya kalau banjir satu dunia Allah boleh buat. Takat nak banjir dua tiga negeri tak ada masalah. Okey. Kalau rupa orang Allah boleh bertukar warna, bertukar warna, bertukar warna tunggu indikator sebelum dia nak kena hentam. Allah dah buat dekat kaum Nabi Saleh Allah tak mustahil nak buat dekat kita sebab Allah sebut dalam Quran apa dah awalaisallazi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala ay yakhluqa bala wa huwal khallaqul alim semua apa ya? surah yasin Allah dia kata aku dah biasa buat dah dunia ni dengan langit kalau aku musnahkan aku nak buat balik boleh tak bala aku boleh buat wa huwal khallaqul alim Allah maha maha pencipta yang terer sekali Allah kata jadi di round yang pertama ni saya sebut kepada kita semua ingat apa yang jadi depan mata kita bukan first time jadi di bumi ni bumi ni dia dah jadi saksi kepada berapa banyak peristiwa yang dah biasa berlaku sebab tu Allah kata ayat dia macam mana surah Yasin juga wa ma anzalna به من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا Awalam Apa ni aku mengaji Mana awak lihat baca Yasin Tidak malam kami وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة وهم يخصمون بهم أهبة الدعاء وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم أيوه ما Apakah hampa semua tak tengok orang sebelum ni? Macam mana kami buat dekat dia? Nampak Allah tanya dekat kita. Nampak? Ha? Tahu-tahu ada satu orang kata, Woi Syekh, Hang semayang buat apa? Tuhan bukan duk tolong Hang pun. Dia sama macam hak Nabi Soleh punya. Mai pula kawan tadi. Eh, hampa tak usah duk tolong orang tau. Hak ni orang kawasan lain. Hampa kawasan lain. La hawla wa la quwata illa billah. Dia duk buat perangai macam kaum Nabi Soleh. Tuan-tuan, di mana cerita saya bawa tadi ni? Zimbabwe lah ha, bukan. Malaysia, tuan-tuan. Malaysia. Malaysia. Okey? Jadi saya pesan ni yang mana muda-muda yang duduk ada ni sebagai kata-kata hikmah saya boleh sah? Ada ya? Sebagai Oi, lajok. Minta maaf. Minta maaf. Minta maaf. You're my friend. Sebagai kata-kata hikmah saya sebelum nak pindah ke orang lain kalau orang nak tanya soalan apa tak apa boleh tanya. Ha boleh jawab saya jawab ha tak boleh jawab saya tuju kawan ni. Kata-kata hikmah saya ialah Disebabkan saya ambil cerita sejarah maka kata-kata hikmah saya ialah Wahai kawan-kawan ku yang muda-muda Jika zaman kita sekarang kita tengok orang-orang dewasa dengan perangai mereka ada di kalangan mereka yang kita tengok kita benci ada di kalangan mereka yang kita tengok kita meluat. Sebab apa? Ada di kalangan mereka yang suka marah kita tak tentu pasal. Ada di kalangan mereka yang suka bawa cerita buruk. Ada di kalangan mereka yang perangai tak elok. Ada di kalangan orang dewasa yang perangai tak senonoh. Maka kita tengok dan kita benci dengan mereka. Maka saya sebut kepada kawan-kawan, kalau kita hari ini tak ubah perangai kita, kita pun akan jadi macam orang tua-tua begitu dan anak-anak muda di zaman kita akan benci kita macam mana kita benci mereka maka ubahlah perangai kita jadi orang baik jadi orang yang ikut Allah Taala jadi orang yang taat dengan Allah Taala dan rasulnya buat silap tak ada masalah kita bertaubat kita buat balik ke benda yang baik persoalan hari ini sejauh mana kita nak ubah perangai kita sebab kalau orang tu dia perumui sudah pasti daripada dulu lagi dia seorang perumui kalau orang tu dulu mulut celupak, eh, kalau orang tu mulut celupak, dulu pun dia pasti mulut celupak. Sebab tu kita benci dekat dia. Maka kalau kita tak ubah perangai kita, kita pun akan jadi macam mereka dan anak-anak di zaman kita akan benci kita macam mana kita benci mereka. Wallahu taala a'lam. Kesimpulan, terus tutup habis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.